Welcome back to my YouTube channel. Hari ni Jess akan buat vlog. Yes, I know dah lama tak buat vlog, but I will try my best to buat vlog. Sebabnya Jess nak bagi Majlis graduation adik Jess. Dia grad hari ni. Jess dah grad untuk diploma dah, tapi tak ada vlog. So, Jess akan buat vlog untuk graduation dia. And maybe akan ada lagi satu video, but I don't know when. Sebab yang itu untuk graduation Jess pula, untuk degree. So, stay tuned for that lah. Tapi, right now, kita akan pergi ke kedai bunga untuk beli flower bouquet untuk dia lah, untuk adik Jess. So, play the intro. Okay, play the intro. Bye. So we are here di kedai bunga. Banyak. So mama dah decide satu, so saya nak decide pula satu lagi. Oh, banyak cantik. Ada baby bear. So I got, yeah, I already got this. I got mama ni. Mama punya paling mahal. So right now kita dah on the way pergi ke tempat graduation adik Jess. So this is the flower bouquet. This is for me and this is from mama and papa. So bila dah sampai kat sana, kita akan continue balik. Okay, bye. And mama. Oh, mama boleh comel lah. Kita ni biasa je. Tak ada lampu, mama buka tu lampu. Budak intern memang macam gitu. Budak intern. Masalahnya intern yang tak ada ni. Bukanlah, tu pingat air gurah lah. Bapa dah jumpa pengarah kanan. Eh, sini. Nah, jeduk jeduk. Pegang. Ya, jeduk. Adik saya. Ya, adik saya kita. Tapi muka dia lagi mecek kan? Ini kakak. Kakak sulung. Kakak sulung. Ini kakak nombor dua. Ini adik. Tengok dia reda. Mama kat Papa kat dalam. Nak masuk anak. Tengok ni. Hello. Sejuk. Buka lama lagi. Tak lantik. Sini cantik. Gila mama. Pakai kat sini. Mana boleh. Sebab tu orang tak panggil saya SK Aduan. Sebab saya pakai macam ni. Bersama kakak-kakak saya. Yelah, ni kan kakak sulung. Ni kakak sulung. Ni kakak nombor dua. Saya adik. Nak dia saya adik. Picit je muka. Tapi hakikatnya orang ramai panggil Anis kakak. Mama bila dah grad? Mama dah ada grad dah. Tahun depan pencet. Dulu pencil nak kena ada bukit juga ke? Of course. Paling-paling yang ada dekat jari tu, kat tengah-tengah bukit. Okay. Di mana tu? Cincin. Tengah. Oi, akak bagi tengah-tengah ni je lah. Boleh tak? Akak bagi emas. Yang gold tu, yang ada mata-mata tu.
kedalaman saja, dia masuk kemas. Ha, okay. Aduh, sakit. Mama lupa lagi. Oh, tak flex hari ni. Alamak. Okay, faham? Hari ni mama tak flex. This is kakak, kakak sulung. Where's papa? Where's papa? Itu ayah. Eh, itu ayah. Dah, papa itu. Memang tahu. Siapa papa? Sejuk. Dah, hilang dah nikmat sejuk. Amat panas je. Ya, hari ni kita ada berada di dalam dekat di KSL, Rembang KSL. Ini saya combo hari ni. Mama cakap berapa ringgit ni, tak tahu. Boleh beli satu lagi? Bukan, mama cakap yang ni, yang total duit ni. Ha? Anis boleh beli Ferrero Rocher Anis tu yang satu kotak tu dua. Wow, dua. Habis nanti saya hyper. Yang ini memang untuk hype, dia hyper. Dan lagi saya hyper kalau makan. Dah bukan sekarang ya, sabar. Belum balik. Macam-macam putih sangat, tapi okey lah. Oh, sepagi lepas nanti, air baju. Nanti akan nak pinjam Manis punya jubah. Because I'm the graduate too. It's like, no. Sebab Bapak Haji susulang balik. Haa. Dua ekor. Okay, dah. Bye-bye. Sekejap lagi kita update yang dekat dalam pula. Okay, bye. Setelah disidai. Hampir 2 jam disidai. Abang tak kena sidai. Yang itu VIP. Yang itu VIP. Yang ujung tu VIP. Ni yang kecil je. Jadi. Yang kecil ni. Ya, ya. In the ballroom. Ni Anis. Terpaling lah kasut dia. Aliana binti Haizan. Dipersilakan lulusan Diploma Kewangan dan Perbankan Islam. Bang, mana sini bang?
diploma. She's over there. Sedap tak Dali? Pemilihan yang hormat sekalian. Dadah. Majlis diteruskan dengan penyampaian anugerah lulusan cemerlang. Apa ni? Majlis menjemput yang berusaha Dr. Subhan Haji Zakaria dan Dr. Wahid. Ya kan dah habis. Dan Haji Aziz dan apa? Mengiris. Adanya. Saya tiba-tiba dah grad. Akan dah grad. Tengok, akan yang grad. Dadah sakit yang grad. I got my diploma. Congratulations. Tengok, siapa yang grad? Akak. Saya Poppy, okay? Topi terlekat ni. Saya yang grad, actually. Tapi tertukar nama Nuri Aliana instead. Makan-makan. After the event. Hihi, we are here. Makan-makan. Asyik sedap. Asyik. Wow. Ya macam. Makan apa ni? Makan QR. Hello, we are supposed to be update the makanan, but it's already habis. Yang tinggal hanyalah dessert. Yang lain dah habis. This kedai is so pink. Hai budak. Kita orang makan bersama kasut-kasut di sebelah. Begitulah cara-caranya. Okay, little boy, I will end this vlog later. Okay, bye-bye. Itu saja. Bye-bye. Hi.
So we are back to end my vlog. Actually, this video yang just record sekarang ni, dia dah after the graduation day. Sebab balik tu terus gone, like barai, terus tidur. So itu sahaja untuk vlog kali ini. Kita akan kembali ke next video yang I don't know when and I don't know about what. Tapi yang pasti, insyaAllah, jika diberikan izinan dan dipermudahkan segala urusan untuk just untuk just buat vlog for my degree graduation day, insyaAllah. So see you on my next vlog. Bye bye.